Pada bulan ini, bangunan Pusat Pertubuhan Pengakap Negara Brunei telah dibuka rasmi oleh Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himah Wal Wakar, Pengiran Muda Mohamed Bolkiah. Bangunan ini terletak di Jalan Gadong yang menelan belanja lebih daripada RM170,000. Ianya dibina di atas sebuah tapak seluas 10 ekar. Bangunan ini dibina atas sumbangan derma daripada dermawan di samping bantuan kerajaan dalam tahun 1989. Dengan derma sumbangan daripada beberapa orang dermawan, sebuah balai ibadat juga telah dibina dan siap untuk digunakan pada tahun 1990. Pada peringkat awal, pergerakan pengakap hanya ditubuhkan di sekitar daerah Brunei sahaja. Namun pada tahun 1936, pergerakan pengakap telah ditubuhkan di daerah Tutong dan juga di daerah Belain pada tahun 1940. Manakala di daerah Temburong, pergerakan pengakap ditubuhkan pada tahun 1974.